Oke okay guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini omaku buat lempeng. Lempeng. Tadi nampak macam dia dah buat dah sambal sardin. Okey. Tetapi okey, gua ada nampak sayur lemak semalam. Okey, sayur lemak semalam, aku rasa nak makan lempeng ni dengan ikan caru masak lemak semalam. Apa pendapat korang? Kalau orang jauh cakap, ni masak pecel. Kau Melayu panggil masak apa ni ya? Masak lemak cili api. Betul? Okey kan? Okey. Makanan simple-simple. Okey. Lempeng je bro. Kan? Tapi kita jadikan dia Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Heaven gila bro. Okay bro, gua nak makan. So korang boleh cubalah. Kalau kat rumah tu ada bilin-bilin masak daging merah, masak kuah-kuah yang bila dihangatkan dia jadi pekat macam ni. Tak kiralah masak pecel macam ni ke, masak lemak santan pedas ke, masak daging kari ke. So pagi-pagi tu bolehlah buat lempeng macam ni. Layan. Okay bro, gua makan dulu. Okay, semoga idea ni dimanfaatkan kita bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bagi kawan-kawan yang tak tahulah nak buat lempeng. Nak buat lempeng pun tak tahu eh. Ah, macam tu, nampak tu. Tu orang rumah gua tengah ni eh. Just kuali. Sapu je dengan minyak. Kuali tu panaskan. Sapu dengan minyak. And then masukkan tepung ikut putaran tadi kan. Jadilah lempeng. Okay. Bila dah agak-agak nak kering, terbalikkan. Angkat. Okay. Tadi bancuhan tepung tu apa ya? Tepung dengan garam saja. Ha. Kasih minyak sikit. Minyak masak sikit ya. Okey. Minyak masak tu biar apa? Tak lekat. Okey, minyak masak tu biar tak lekat. Itu je guys. Tepung gandum, garam dan air. Alamak, takkan gua nak list lagi. Tiga je tu, tepung garam. Tepung garam pula kan. Tepung, garam dan air. Okey, bancuh sampai agak-agak lah. Janganlah pekat sangat, janganlah cair sangat kan. Okey, macam yang orang rumah gua tuang tadi. Okey, sekejap. Kalau lu orang nak tengok, ni dia bancuhan dia tadi. Okey, dia buat dekat dalam perut nasi. Okey, bancuh tepung, air dan garam sahaja. Okey, sampai lebih kurang pekat macam itulah. Okey, korang panaskan kuali, sapukan kuali tu dengan minyak. Jangan kuali ada minyak pula. Okey, sapukan. Biar minyak sikit je.
Right. Okey. Ya, macam tu kita ambil sudip ni lah. So kita tengok. Okey, macam ni bawah dia dah start kering. Okey. Bawah dia dah start kering. Ni gua kacau-kacau je bini gua masak. Okey. Tapi korang buat sendirilah. Okey, tengok. Oh, masih melekat lagi. Okey, masih melekat. Kita tunggu sekejap lagi. Okey. Okey, sekejap je. Nampak dia dah okey, dah agak ada menggigit. Okey, kita tolak sampai tengah ni, angkat dan terbalikkan. Okey. Jadilah lempeng. Okey, tunggu bahagian bawah dia sama. Okey, ada kekuning-kuningan sikit. Masaklah sana kita, terulang pada korang lah. Korang nak masak macam mana kan? Nak lembik-lembik ke? Ya, kalau korang anggap benda tu dah masak, korang angkat lah. Eh? Okey. Sekian saja. Dah eh ya. No. Okey, dah masak dah. Dah eh. Okey. Nak masak lagi ke nanti? Terus. Okey. Jom, sama. Okey guys, terima kasih kerana sudi menonton channel ini.